Toyota Easton 2400cc kan? Okey, so kita pakai tadi pun kita pakai sekotak untuk dekat depan. Sekotak lagi nanti tuan akan nak balik Terengganu, nanti tuan letak dekat belakang ikut yang manual kita lah. Tapi yang kita dah letak depan ni, tuan rasa tadi macam mana bawa? Okey, yang mulanya changing gear tu lah yang akan rasa perbezaan jugalah. Tadi saya rasa tak sampai gear 4 kot. Tak sampai. Sebab tak dapat 100 je man. Tak dapat sebab KL biasa kita takkan dapat. Ah betul betul betul. Betul betul. Jalan long. Macam ni highway lah. Yalah. Tapi kalau macam ni nanti tuan balik ni tuan tengok macam manalah. Lagi satu dia punya pick up tu lain macam eh. Pick up. Dia macam pergi maksimum. Dia dapat pergi ke maksimum. Kalau biasanya kalau saya tekan pun dia akan cepat tukar gear. Cepat tukar gear. Okay. Yang ini lambat. Yang ni dia lambat sikit. Dia cuba maksimumkan RPM lah saya. Okay, saya okay, tak tahu okay, benda okay, tu sama ada bagus ataupun tidak. Tak, kita tuan-tuan tengok lah. Tapi tadi masa kalau idle pun dia punya RPM lagi rendah. RPM lagi rendah daripada biasa lah. Dia tak ada bunyi bising lagi, lagi tambah senyap lagi. Dah lah memang sedap. Memang senyap. Memang senyap betul memang dia tadi. Senyap betul lagi tadi. Saya ingat kita dah start lagi. Okay, sorry. Okay, terima kasih tuan. Nanti kalau apa kita feedback kemudian lah. Okay, boleh. Okay, Assalamualaikum.